国会下议院会议今天差点就因为人数不足而流会。国王耶党彭加兰吉拔国会议员阿莫马祖克在午休时间后要求按照议会常规计算人数，而当时议会厅内的开会人数一度没有达到法定规定的26人。那由于众多的国盟议员缺席议会，新盟行动党势不跌国会议员郭素庆就忍不住嘲讽缺席者是为了博出位。Kata speaker, yang panggil quorum itu, geng dia semua tak ada. Yang mana ustaz-ustaz pergi? Yang berhormat Seputih, kita ikut peraturan. Bila ada ahli memohon, saya akan ikut peraturan untuk mengira. Minima 26. Kira cukup atau tidak? Kalau tidak cukup, saya akan tekan loceng 2 minit. Orang dia mahu nama dia masuk dalam berita tau. Ah, sudah masuk? Okey.Ini ustaz-ustaz tidak bertanggungjawab. Saya telah dimaklum oleh setiausaha dewan, quorum minima telah cukup 26 orang. Kita teruskan balik menteri.按照程序，若是国会开会的法定人数不足，议长或副议长必须响铃两分钟，让国会议员争取时间进入议会厅。所幸就在南立响铃之前，有一些国会议员陆续进入议会厅，结束了差点流会的插曲。多名在野党议员今早拉队到反贪会声援国盟主席丹斯里穆尤丁，以致议会厅内的在野党坐区冷清清，也影响到了部长的总结辩论。毕竟按照规定，如果提问议员不在场的话呢，部长就不需要回应相关的疑问。其中向青体部提问的所有7名国会议员都不在场，青体部长杨巧双原本只需要用几分钟的时间就完成了总结辩论，但是后来在场议员的附加提问延长了总结的时间。